Batu sapi wajib dimiliki. Galas wajib kita rampas kembali. Ramai-ramailah kita pergi. Menangkan BN demi transformasi. Datuk Paduka Pengurusi Tetap, saya ingin mengambil kesempatan mengucapkan jutaan terima kasih kepada beberapa orang perwakilan yang perhatian terhadap Biro Latihan UMNO Malaysia dan Kementerian Pertahanan dengan membangkitkan beberapa isu dan memberikan pandangan-pandangan. Saya ingin menyatakan sejak diamanahkan mempenguruskan Biro Latihan oleh Yang Mahabrahmat Datuk Seri Presiden. Biro ini telah berperanan untuk menjadi nadi penggerak kepada pembentukan jati diri ahli dengan mengembalikan ruh perjuangan UMNO supaya lebih dinamik bagi merealisasikan wawasan ke arah memperkasa dan transformasi UMNO pengisian dan penterjemahan tindakan proses transformasi akan segera dilaksanakan melalui Biro Latihan. Antara kursus yang telah dilaksanakan merangkumi kursus orientasi perdana melibatkan kepimpinan tertinggi parti, kepimpinan sayap-sayap parti dan kepimpinan peringkat bahagian di seluruh negara. Dari Oktober tahun lalu hingga Oktober tahun ini, Biro Latihan telah melaksanakan sejumlah 189 kursus di mana seramai 24,244 ahli telah menjalani kursus yang dijalankan oleh Biro Latihan. Demi meniupkan terus ruh perjuangan UMNO, Yang Amat Berhormat, Datuk Seri Presiden Parti kita mahukan supaya kepimpinan UMNO di semua 20,342 cawangan di seluruh negara diturut sertakan melalui kursus-kursus yang sedang diatur gerakan. Saya ingin mengucapkan terima kasih pada Presiden untuk kami memperkembangkan program ini dan insyaAllah inilah elemen asas dalam aspirasi mahu melakukan transformasi dalam UMNO. Sebagai Orang yang dipertanggungjawabkan menjaga Kementerian Pertahanan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri adalah menjadi hasrat saya dan Perdana Menteri yang telah menjadi Menteri Pertahanan selama 14 tahun untuk menentukan bahawa setiap sejarah tentera terus diberikan kesinambungan, kebajikan biarpun mereka telah meninggalkan pasukan dalam Angkatan Tentera Malaysia. Saya ingin merakamkan ucapan terima kasih kepada Perdana Menteri yang telah mengumumkan kenaikan kadar hairat kematian bekas prajurit daripada hanya RM500 kepada RM3,000. serta kajian pelarasan ex gratia terhadap masa-masa pertempuran semasa darurat. Yang amat berhormat Perdana Menteri telah mengumumkannya di Perhimpunan Raksasa Persatuan Bekas Tentera Malaysia di Bukit Jalil yang dihadiri oleh lebih 18,000 orang bekas tentera pada 10 hari bulan 10 tahun 2010 yang lalu. Walaupun mereka telah bersara dari angkatan tentera, namun hati dan jiwa mereka tetap bersama kita. Malahan semangat mereka semakin membara untuk bersama-sama dengan kita dalam mengembalikan martabat parti keramat ini untuk merampas kembali negeri-negeri yang ditawan oleh Pakatan Pembangkang dalam pilihan raya yang lalu. Datuk Paduka Pengurusi Tetap, amat tidak wajar rasanya jika saya tidak menyentuh persoalan mengenai negeri Pulau Pinang. Selaku pengurusi perhubungan Pulau Pinang, saya berterima kasih kepada jurucakap jurucakap Pulau Pinang, Yang Berhormat Saudara Farid Saad dan Yang Berhormat Tuan Haji Syabudin yang menyentuh dan menggambarkan kemulut politik yang melanda sejak negeri tersebut di berada di bawah Pakatan pembangkang. Walaupun saudara Ridwan Abu Bakar pembahas usul ekonomi tidak diberi kesempatan beraksi di Dewan Merdeka ini, beliau turut berkongsi pendapat dengan semua kepimpinan dan ahli UMNO Pulau Pinang. Kita ucapkan tahniah kepada saudara Ridwan Abu Bakar. Bukan hanya kehidupan rakyat diasak dan tersepit di Pulau Pinang, malahan terbukti pentadbiran mereka begitu kucar karcir serta caca merbah dan jelas mempunyai agenda tersembunyi. Apa dalilnya? Namanya Mahu melaksanakan tugas sebagai Khalifah Umar Abdul Aziz Tetapi Cukai pintu naik Kadar harga air mendadak naik kemudahan asas tidak disenggara dengan sempurna Gerai-gerai peniaga kecil Milik saudara-saudara kita dirobohkan Bukan saja orang Melayu Malahan Cina dan India juga turut disengsarakan Andainya apa yang dinyatakan oleh Yang Amat Berhormat Datuk Seri Presiden dalam ucapan dasarnya dihayati oleh kita semua, terutamanya rakan-rakan saya di Pulau Pinang. Kita hayati dan laksanakan saranan itu, saya berkeyakinan. InsyaAllah kita dapat sama-sama membebaskan Pulau Pinang dari belenggu kerajaan DAP di bawah Lim Guan Eng. Lebih mengecewakan lagi ianya dionarkan oleh seorang yang satu ketika dulu bersama kita yang telah sanggup mengkhianati perjuangan bangsa dan agamanya. Pesanan kepada orang itu. Kalau zaman sudah beralih janganlah suka berdalih-dalih. Kalau zaman sudah tak terluang jangan gila. Bayang-bayang, kalau bertukar musim dan zaman, janganlah terus hilang pegangan Kalau senjemu sudah menjelang, taubatlah segera sebelum dipanggil pulang Saya ingin para perwakilan mengimbau keputusan pilihan raya 2004 Di mana mengikut statistiknya, UMNO berjaya memenangi sejumlah 14 kursi Dewan Undangan Negeri Pulau Pinang Gerakan 8, MCA 11. Atas nama perkongsian kuasa. Walaupun AMNO mendapat majoriti kursi yang lebih di dalam Dewan Undangan Negeri. Atas nama perkongsian kuasa, Ketua Menteri diberikan kepada wakil gerakan. Begitulah kukuhnya ikatan perpaduan kita yang menghasilkan kejayaan di dalam pilihan raya umum 2004 yang lalu. Namun dalam pilihan raya 2008, UMNO 11, MCA Mayo, MIC Puci, PPP Puci, kerakan Mayo. Di mana silapnya? Hanya UMNO yang kekal disokong oleh Barisan Nasional di Pulau Pinang hingga kita dapat dapat 11 kursi. Malangnya kita hanya jadi pemangkang. Karena itulah saya menyeru ikatan yang telah kita jayakan dalam pilihan raya 2004 untuk dikembalikan kepada situasi asalnya. Insya-Allah dalam pilihan raya umum ke-13 nanti kita mengambil tempat untuk menggerakkan tentera parti kita dan meneruskan agenda membela rakyat ini. InsyaAllah ini bukan angan-angan atau menjana mimpi tapi akan dijadikan sebagai satu realiti. InsyaAllah kita boleh berjaya atas nama perpaduan kutu. Datuk Paduka Puri Sidang akhirnya bagi menyimpulkan penggulungan pada kali ini. Marilah kita bersama sama merenung kisah enam abu di zaman Rasulullah SAW. Dan abu-abu ini merupakan orang yang terkenal dan patut menjadi pedoman kita di hari ini. Sesungguhnya iktibar daripada sirah yang berkaitan dengan mereka yang pernah dekat dengan Rasulullah. Jika kita telusuri kisahnya, kita beriktibar daripadanya insya Allah Kita akan dapat satu pedoman yang akan membantu kita meneruskan perjuangan suci ini. Di zaman Rasulullah terdapat enam orang abu yang bermula dengan Abu Bakar, Abu Talib, Abu Sufyan, Abu Hurairah, Abu Lahab dan Abu Jahal. Hari ini golongan Abu ni juga wujud di kalangan kita dan di kalangan orang Melayu. Golongan Abu ini ada yang perlu diteladani, ada yang perlu kita dekati. Abu Bakar umpamanya dengan sifat menerima dan memperakui. Kita ingin melahirkan ahli-ahli parti seperti Saidina Abu Bakar As siddiq Abu Bakar Asyidik bukan saja taat kepada perjuangan, malah mempertahankan keputusan terdasar yang diputuskan secara musyawarah dan kepimpinan. Jauh lebih penting, Abu Bakar sanggup berkorban jiwa dan raga demi menjulang panji perjuangan. Inilah ahli yang kita dambakan. Inilah ahli yang mampu membawa obor perjuangan dan inilah yang akan kita lahirkan melalui latihan, latihan dalam biro politik. Abu yang kedua ialah Abu Talib. Tatkala hayatnya Abu Talib merupakan seorang yang sentiasa berada di barisan hadapan mempertahankan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tetapi apa boleh disemak. Beliau tidak menyokong Rasulullah. Inilah golongan ahli amno yang tidak mendaftar sebagai pengundi-pengundi disebutkan oleh Saudara Sapi ini Abu Talib tidak jadi Islam sampai akhir hayatnya. Tetapi terus membela Rasulullah. Abu jenis ini ramai di kalangan kita. Mereka kata sokong parti. Mereka kata akan pertahankan parti. Tapi malangnya tidak daftar undi golongan-golongan ini harus kita pastikan tidak berakhir hayatnya sebagai bukan ahli. Sebagai ahli tetapi bukan pengundi. Abu yang tiga Abu Sufyan. Abu Sufyan sebelum memeluk agama Islam merupakan penentang Rasulullah. Tetapi setelah menerima keislaman, beliau menjadi orang yang bersungguh-sungguh mempertahankan perjuangan suci ini. Bagi saya kategori ini adalah daripada mereka daripada kalangan mereka bekas ahli dan pemimpin parti pembangkang yang kini kembali kepada pangkuan pangkuan AMNO kita harus dekati mereka, pastikan mereka akan berjuang habis-habisan mempertahankan parti perjuangan mulia kita. Kita ucapkan selamat kembali pada mereka kepada Amin. Abu yang keempat, Abu Hurairah. Seorang penulis hadis, seorang perawi yang dihormati. Menulis apa jua yang didengari dari Rasulullah yang dikasihi. Setiap sunnah perlu diteliti. Dijadikan panduan kemudian hari. Sumber hukum hingga kini itulah harapan kumpulan penulis media maya di dalam amno sumbangan mereka amat berjaya memperbetul persepsi menguliti realiti sayangkan amno melebihi diri perjuangan disumbang demi parti abu yang kelima ialah abu lahab golongan ini ada di kalangan kita dan juga di pihak pembangkang mereka akan menentang apa saja kebaikan yang kita lakukan. Mereka tetap keras hatinya tidak menerima apa yang kita bawa walaupun ia baik dan membawa faedah pada rakyat. Abu yang keenam ialah Abu Jahal. Abu Jahal. Sahabat Abu Zar Al-Ghifari yang datang ke yang datang dari Madinah bertemu dengan Abu Lahab. Abu Zar bertanya kepada Abu Lahab bagaimana keadaan anak saudaranya Muhammad Al-Amin Abu Jahal berkata bahawa Muhammad memang bergelar Muhammad Al-Amin Abu Jahal mengakuinya Jika begitu kata Abu Zar marilah kita ber berbai'ah atau memberikan akuan saktia dengan melafazkan syahadah di depan Muhammad Abu Jahal berkata Kamu pergilah Aku tak akan mengikuti kamu Maknanya Jangan jadi golongan Abu Jahal dalam parti Dan jangan jadi Abu Jahal di kalangan orang-orang Melayu Marilah kita membawa obor UMNO Marilah kita bersifat Sebagai Saidina Abu Bakar Marilah kita bersifat sebagai Abu Sufyan. Marilah kita bersifat sebagai Abu Hurairah. Insya-Allah, enam abu ini kita jadikan teladan. Marilah kita bergerak dalam satu suara, satu harapan, satu semangat, satu impian dan satu wawasan dalam gagasan satu Malaysia. Berjuanglah demi kepentingan agama, bangsa dan negara. Hidup amno, hidup agama, hidup bangsa, hidup negara. InsyaAllah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.